Mira, ¿pone qué manera? ¿Ves que? ¡Wow! Good morning from Cameron Highland. Pokok belakang tu belik sikit lah. Nama pokok tu Rainbow Eucalyptus. Apa tah? Tapi batang ni macam warna rainbow sikit. Batang pokok tu. So, I nak pergi toilet, tak tahan. Taman pertanian buka pukul 8. Early, very early. Plus 0.2. Belum buka lagi. Tunggu, tunggu ya. Sabar ya, harap bersabar. Pokok rainbow dekat Mardi. Baru perasan, banyak kali dah datang. Hari ni perasan ada dua pokok rainbow. Kakak Amani sejuk. Adam lagi sejuk. Dada tak sejuk. Tak sejuk. Betul. ¿Qué es eso? Sunflower? Ya ke? Mana bahasanya? Apa? Kakak bawa ribet ke sini. Adam, Adam. Jangan. Ya. Yeah. Kita mandi takkan nanti. Esok. Angah tengok bila sejuk macam semua orang lapar. Om. Sebab aku makan semalam. Baru 5 jam lepas makan. Dia nak angin masuk. Bandar Berincang. Kan sejuk kat luar. Berincang ni rasanya bandar paling tinggi lah kat Cameron Highland. Supposed to be bandar yang paling sejuk sekali. Dan baru dekat Berincang. Ni dulu tapak pasar malam. Pasar malam yang jam tu lah. So dah ada kondo eh. Don't know lah. Masuk ni selisih dengan bas, lori bawa teh semua, bawa pelancong semua lah kan. So, ada bentuk kan?
Kita exercise lah sikit, baru lah kurus. Betul tak? Angah, buat tarang di situ. Saya tak tahu apa yang ni gula ni, yang ni oh ya ke? Boleh? Boleh? Yes. Dah ada apa? The best night bus. Banjaran Titi Wangsa. Cantik tak?